先生、売り売らねえやし。はい。ちょっと前の音おかしくないです。
Au, götlere similan, ganz halsam. Götlere kis. A götlere zis nara. Ne gidiyorsun ki di kansa? Lila. Ha? Lila. Lila. Hmm. Hadi rahat diş bir yersin, sıkı diş. Hmm. Kabul zindel. Alo. Rima. Kedi. Rima kabul zindel. Ne kadar çok kadar. Ne kadar çok Bajali, panzer mal legisi yo. Tegeri. Tadi je. Atte kau nene. Aku wan guru kuda. Atte guru kau nene. Ma kulla cilem nene. Wan bar wan apa pun bani. Ma mau gay zaman kau nene. Macam ni. Macam. Macam ku biru. Aju ku macamnya panau.
Some mother. Yeah, yeah, that I was mad. Mother. Oh, I get it. No, who could use color? I could have moved to Gutulma. Wait, Doctor Gutul, Doctor Zila. I think when you call Maroy Billy, Lambie. Maroy, Maroy, Moses. Tak kalau dong rafirnya apa, dong rafir tidak cukup mandi. Kau belanja sungguh. Kalau tu biasa ni, rasa tu dong rafir. Kalau tu bagi lusa rasa. Ini ada murungnya tan gereja aja banyak. Jadi saya agak alat itu sekali. Ah, nolain tapi. Minta pelat aja yuk. Ucap cakap cakap pun tapi kesal naik asal. Kita marah. Aji sekolah ni kan cuma. Anak kita hotel. Beli nasi jero, usus jero, aku kata di mana. Nanti budius, ngapu budius. Aku jasa serap. Ah, bazar ka. Cepat cepat cepat. Ini bonoar di Zimbabwe balik. Aku di Cakian. Ada bi? Ikan keteras hati. Mana lihat kanat enggak sah? Ya kan ya adik saya. Kau cuma tercela tu busur kita saja nak laku laku saja. Sesat dia. Nanti cuma lizurat. Mata mata belum mata mata. Bumbi maska. Jadi ni. Ya kan sa. Emam murga. Tak boleh patut kah masa zat. Tiba tinggal tak boleh sulit. Ngadu yang ada cuma ni bawa. Patut nak tengah masa. Ngadu ngadu kita ada kimia jitu. Ngadu kah masa. Orang ya kan. Jadi jadi. Kain lah buku jadi aku. Saya saya lah. Kain lah, eh kain lah. Citer aju kan sah.